Assalamualaikum, selamat petang. So sekarang saya berada di pertengahan antara jalan di antara tak tadi, daripada Pai tadi untuk pergi ke Mei Hong. So sekarang ni satu tempat yang memang view yang cantik saya boleh tengok kat sini. Okay, kita berada di betul-betul dekat Rabong eh, sebab belah sini satu, nanti belah sana dekat balik sana tu ada satu juga tepi jalan tu. So enjoy this side first. Okay, sana ialah sempadan Burma. Okay, ialah tempat dia lah. Okay, kita sambung kat sini bunga-bunga yang ada kat puncak gunung ni lah. Okay, agak menarik lah. So, ni dapat. Okay, so kita tengok ni ada sambungan sikit. Okay, kebetulan ada brother-brother daripada Malaysia tengah rest kat sini. So, kita tengok lah ni motor-motor dia. Okay. Okay, sambungan ni tadi. Ni kita-kita dari Malaysia juga dari Johor. Okay, Kak Fiza, Pak Yin, Nurin. Bye-bye. Ni rider. Okay, dan kita tengok lah. Okay, inilah dia lagi satu sambungannya. Rabong sebelah sana. Okay, so very good, very nice. Okay. So, you boleh tengok lah kat sini. Okay. Ini puncak ni. Yang terus yang kat sana yang tadi tu. So, dia betul-betul kat tengah. Yang sana tu satu. Terus kat sini satu. Okay. So, memang enjoy. Lagi kita 100 km lagi untuk sampai ke Mei Hong Sun. Mei Hong Sun. Okey, jadi macam itulah. Kita akan jumpa lagi. Bye bye.